It's still raining. This is still raining. Hey, can I get a champagne, please? Sekejap, dia aku kena tangkap tau. Dia aku akan kena tangkap tau. Tak mati. Tapi siapa duduk depan ni? Cuba cakap, cuba. Kita toxic. Are you a bartender? Can you serve some drink for me? Yeah. Siapa makan ni? Encik ke? Kenapa ada tinggal tulang kat sini? Saya. Encik, tolonglah faham. Janganlah ikut kami. Saya nak balik ni. Raya dah dekat. Tolonglah cik. Fahamlah saya. Tepi. Nak balik ke? Jom, kita balik raya. Ding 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 ding. Jangan tutup lagi pintu.